Habis dah bulan Januari. Hari ni kita nak try produk daripada IN2IT. IN2IT, I'm looking at you. Hari tu IN2IT ada release satu line which is Hey Hello. Kebanyakan daripada packaging dia ada holographic material macam ni. So ni dia punya blur press powder, lip gloss, lagi satu colour yang ni juga lip gloss, sparkling eyeshadow dia. So yang eyeshadow ni dalam kod HSE02 Copper Sierra. Expectation IN2IT ni biasanya murah kalau kita nak beli dekat Guardian Go Watson kan. So it's affordable. Kebanyakan tempat dia sold out, and trust me, I have to go to 3 outlets dekat mana? Alamanda, Putrajaya habis. IC Timur, Putrajaya habis. Dah biasalah tu. Like my sister said, biasalah benda produk baru ni orang akan keluarkan best sikit-sikit dan nak tengok respon orang macam mana. So kita tengok lah apa kesan dia hari ni. So hari ni nak test dia punya blur press powder. So this one I got in the shade 03 Sand. Direction dia apply to your face by using a dry sponge. So technically macam biasa lah, press powder. Baca tak? Okay tak, so dia ada talc dalam ni. Siapa yang allergic kat talc tu maybe tak boleh pakai. Okay lah, 6 gram satu bekas. Dalam bekas ni pula ada sponge dengan mirror. So eyeshadow ni pula habis. Ada yang ni je sempat nak diambil sebabkan yang lain habis. What am I? Lip gloss in the color number 2 Milky Way. Dia macam ada rose gold sikit, iridescent punya glitter dalam ni. So yang lagi satu ni dalam shade number 1 Moonshine. Moonshine. Esok ni Moonshine. It's like gold glitter. Sekejap, one more time. Macam tak ada pula. Okay dah, tu je memang yang dia mampu buat. So Moonshine ni a little bit more gold. Yang Milky Way tu memang macam Milky Way lah. Tengok dia reflect. So eyeshadow dia kalah dengan lip gloss ni. Macam tak terang sangat. Jadi apa yang kita tunggu, marilah kita cuba. I always do this to myself. Kita skip je lah tempat di mana kita boleh apply semua benda-benda ni. Korang mesti dah reti punya nak pakai makeup Hari ni background lain, memberikan sikit option kepada korang yang tengok acah banyak subscriber. Nak cue time lapse ke? Boleh lah, time lapse. So hari ni just akan put sheer je foundation ni sebab nak tengok blur press powder ni membantu ke tak, because I have combo skin. Di mana dekat sini berminyak dan dekat sini sangat kering. Rasa macam senyap sangat lah pula. I am no beauty expert,
but please don't take notes from me. But at least I know what feels good on my skin. Apa yang rasa tak sedap, apa yang buat my skin break out. So biasanya saya pakai Silkygirl Pure Smooth Pressed Powder SPF 20 oil free, fragrance free, soft, super soft texture, medium coverage, matte finish, formulated for Asian skin in 03 Rose Page. So yang ni 10 grams, bandingan yang ni 6 grams. So marilah kita mencuba.
Milky Way kat tengah, moonshine kat tepi. Okay lah. So okay lah, lepas berapa jam, lepas berapa minit record pun dia tak rasa berminyak. Cuma bagi T-zone je, pun tak banyak sangat. So liquid eyeshadow dia tahan. And kalau kita dia transfer ke tu sikit lah, tapi taklah sekali usap tu dia terus tertanggal kan. Okay, so conclusionnya is yang blur press powder yang ni, I seem to like it sebab dia tak se-heavy se-giggle yang ni, press powder yang ni. Lagi satu, kalau pakai yang ni macam muka cepat berminyak sikit. Yang ni macam lambat sikit lah. Ni lambat sikit. Ni selepas beberapa jam sambung film balik. Yang eyeshadow ni pula tahan and tak transferable. So lepas daripada liquid ni dia jadi kering, and kalau usap pun dia tak tertanggal. So dia still ada. Cuma tu lah, mula-mula pakai biasa tu sejuk-sejuk kan. And yang lip gloss dia pula, dia nama je Halo, tapi sebenarnya dia iridescent glitter. So conclusionnya, to me berbaloi beli Halo punya eyeshadow ni. Kalau dekat Watson, harganya ialah, sebentar ya. Okay, so eyeshadow ni ni bukan eyeshadow. Eyeshadow ni boleh beli kat Watson online ataupun dekat kedai RM20. Ni 03 sen, boleh dapat dalam RM24.90. Lip gloss ni 15.90 kalau online. Hello Shimmer Blush ni boleh dapat dalam 28.90. I did not get that one. Dia ada liquid eyeliner sekali dalam dia punya collection yang baru ni, 18.90 sen. So I don't really wear eyeliner. So boleh lah kot kalau nak beli online ataupun nak pergi kat kedai. Tapi kebanyakannya kalau kat kedai banyak sold out. Online pun dah banyak sold out. To me, okay lah, because I like lip gloss. Dia moist lah. So itu je review untuk kali ni. Collection Halo ni dengan powder ni. Sampai sini je video. Bolehlah cuba. Dia ada banyak lagi warna, tapi sebab kebanyakannya dah sold out. You can try, then you tell me. Blur tak? Nampak blur tak? Tahu kan sebelum macam mana? Oh, lagi satu. Sekarang ni tengah mengusahakan review untuk Aqua. Review untuk Aqua Plus Skincare Series. Something macam tu lah. So, hari ni hari ke-29. Dalam hari yang ke-30, 31 ataupun lebih 40 ke, hari ke-40 nanti dapatlah kot review macam mana kan. Okay, sampai sini je.